Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nama penuh uh, bagi musannif ataupun pengarang kitab Munatul Musalli ini iaitu al alamah Al-Alim Al-Arif Rabbani Al-Syeikh Wan Daud bin Syeikh Wan Abdullah bin Sheikh Wan Idris. Uh, juga disebutkan ataupun dikatakan sebagai Wan Sni' Al-Fatani. Uh, dikatakan juga sebagai Wan Senik Al-Fatani Jadi, nama penuhnya uh, Wan Daud bin Syekh Wan Abdullah bin Syekh Wan Idris uh, Syekh Wan Daud bin Syekh Wan Abdullah bin Syekh Wan Idris Dan juga dikatakan uh, ataupun dikenali sebagai Wan Senik Al-Fatani Bondanya, ibunya bernama Wan Fatimah yang berasal daripada Melayu Campah, Kemboja. Dan uh, Al-Musannif ni, iaitu Syed Daud Fatani Rahimahu, Rahimahullahu Ta'ala, lahir di kampung Parik Sungai Krisik yang disebutkan ahli sejarah tanggal pada 1 Muharram. Sibu uh, seratus, uh, kalau tak silap saya, sibu seratus, Uh, 83 uh, 1183 kalau tak silap saya lah uh, hijrah uh, bersamaan dengan 1769 uh, Masihi uh, ini yang dicatatkan oleh oleh uh, ah, ahli sejarah tentang kelahiran uh, al Daud Fatani rahimahullahu ta'ala uh, beliau beliau kembali uh, kerahmatullah pada hari Khamis uh, 22 Rejab uh, 22 22 Rejab 1263 Hijrah bersamaan dengan 1847 Masihi. Di mana tuan-tuan beliau meninggal dunia di Kota Taif. Di Kota Taif. Uh, jadi uh, jenazah uh, Syekh Daud Uh, fatani rahimahullahu taala disemadikan dikebumikan uh, dekat ataupun di sisi kubur Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhumah yakni sepupu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah kembali ke rahmatullah pada tahun uh, 667 Hijrah uh, 68 Hijrah pada tahun 68 Hijrah jadi siapa yang pernah pergi ke Taif Uh, akan ziarah uh, makam ataupun kubur Sayyidina uh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhumah maka di sisi kubur Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhumah itulah uh, disemadikan uh, Syekh Daud Fatani rahimahullah ta'ala uh, jadi kalau siapa yang pergi ke ta'ib boleh tengok uh, boleh ziarah Uh, selain ziarah uh, kubur Sayyidina Ab Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu sepupunya Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam di sana juga ada disemadikan kubur uh, Syekh Daud Fatani rahimahullahu taala uh, yang mengarang kitab Munyatu Musalli. Beliau ni tuan-tuan disebutkan oleh ulama sejarah mempunyai lima adik beradik. Uh, lima adik beradik. Syekh Daud Fatani, Syekh uh, Syekh Wan Daud, Uh, Kemudian uh, Syekh Wan Abdul Qadir uh, Kemudian uh, Syekh Wan Abdul Rashid Kemudian Syekh Wan Idris Dan uh, seorang perempuan namanya uh, Tidak diketahui sampai sekarang Atau uh, ahli sejarah pun tak tahu uh, Salah seorang daripada adik-beradik uh, Syedul Fatani yang perempuan itu Namanya tidak diketahui uh, sampai sekarang namun, namun begitu beliau mempunyai lima adik-beradik uh, Beliau merupakan anak sulung Ya, itu yang, yang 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 pertama sekali Itu Syekh Syedok Fatani Rahimahullah taala kemudian seterusnya Syekh Abdul Kadir Syekh Abdul Rashid dengan Syekh Wan Idris dan salah seorang daripada adik-beradik -adik, perempuan beliau muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Um sedikit kita tengok bagaimana sejarah uh, pembesarannya uh, kehidupan uh, Syed Daud Fatani rahimahullah ta'ala sebab tu uh, Syed Daud Fatani rahimahullah ta'ala dia masih kecil uh, pernah datang seorang ulama yang berasal dari Yaman ke Kerisik uh, ketika anak-anak uh, ataupun kanak-kanak sedang asyik bermain Syed Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala pun ada di situ juga Ulama besar ahli sufi dari Yaman itu diperhatikan je Syed Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala sedangkan kanak-kanak uh, yang lain dia tidak menjadi perhatian dia kemudian dia datang dekat uh, hampir uh, dengan Syed Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala maka diusapkannya Ha, diusapkannya kepala Syed Daud Fatani rahimahullahu ta'ala dan beliau pun berdoa aa, orang ramai pun heran mengapa Syed Daud Fatani rahimahullahu ta'ala saja yang menarik perhatian uh, Syekh Sufi ulama besar daripada Yaman ni aa, beliau menjawab pertanyaan tersebut dengan katanya mudah-mudahan ditakdirkan Allah anak ini menjadi bintang berkilauan Menjadi bulan purnama aa, Mata bersinar Ulama' teragung di tanah Jawi ini Jadi disebutkan bagaimana Syekh Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala Daripada kecil Sudah nampak dah dia punya potensinya Siapa yang nampak? Satu orang ulama' besar daripada Yemen Ini pandangan ulama' tuan-tuan Mereka kenal, mereka tahu Mudah-mudahan dan uh, Syed Daud Fatani Rahimahullah taala walaupun pada ketika itu masih kecil lagi kanak-kanak main-main -kanak, uh, bersama kanak-kanak yang lain seperti biasa tetapi dari pelbagai sudut pandangan ulama maka sudah tengok dah beliau ini iaitu Syed Daud Fatani Rahimahullah taala ada potensi menjadi ulama yang teragung di tanah Jawi ini. Jadi berkat dengan doa tu. Uh, dekat uh, berkat dengan doa yang didoakan oleh oleh uh, ulama besar daripada Yaman tersebut. Uh, sebab tu anak-anak ni tuan-tuan kalau kita tengok selalu pegang selalu jumpa selalu uh, doa pada anak-anak, pegang pada dada dia, pegang kepala uh, pada kepala dia, uh, doakan seperti mana yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihhu fid-din wa 'alimhu ta'wil. Ya Allah, Allah mafaqihu <Sess> fid-din, ya Allah faqihkan <Sess> dia. Uh, fahamkan dia Tentang urusan agama Wa'alim hu ta'wil Dan Ajarkan dia tentang ilmu ta'wil Yang ini ilmu tafsir uh, Ini doa yang didoakan oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kepada sahabat uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka Hasilnya MasyaAllah Tabarakallah uh, Bila mana Kedua orang tua dia sering selalu doakan kepada anak-anak dia. Walaupun tak selalu setiap kali pandang tengok maka insya-Allah di, di sana akan mustajab doa. Ha, di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allahumma fakihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Ha, Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala uh, berikan uh, kefahaman agama uh, sehingga kan akhirnya syedot fatah ni uh, berkat doa. Uh, syek uh, sufi ulama besar daripada Yaman tersebut dan maka beliau menjadi seorang ulama yang cukup terkenal di nusantara ini dan di tanah jawi ini muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dan maka kalau kita tengok dia punya uh, sejarah uh, kehidupan syekh Abdul fatani rahimahullahu taala itu cukup uh, panjang tuan-tuan cuma kita ringkaskan untuk malam pertama ini untuk kita lebih kenal dekat Uh, pengarang kitab Munyatul Musalli ini Supaya kita uh, Paling tidak pun kenal Akan ulama Ada rasa kasih sayang kepada orang salih Orang alim Maka disebutkan ahli Sejarah uh, Tentang bagaimana uh, Pembelajaran uh, Syekh Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala Pada peringkat awalnya uh, Syekh Daud uh, Fatani Rahimahullah Ta'ala Berguru dengan keluarganya yang memang terkenal alim Seorang daripada uh, mereka dikatakan bernama Syekh Yudin, Bapa saudaranya sendiri Jadi uh, orang dulu-dulu ni tuan-tuan Anak-anak -tuan, uh, ni sebelum dilepaskan, diajarkan kepada orang lain Dimasukkan ke madrasah ke dan sebagainya Maka tak lain dan tak bukan sebenarnya uh, Keluarga tu sendiri uh, Sebagai madrasah yang pertama Bapa, ibu bapa sendiri sebagai guru dia Yang pertama Termasuklah Syekh Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala Tak lain dan tak bukan Daripada ahli keluarga dia yang cukup an Alim, yang terkena alim Maka awal pendidikan yang didapat oleh Syekh Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala ha, Tak lain dan tak bukan daripada Daripada ahli keluarga dia sendiri ha, daripada, daripada ahli Ahli keluarga dia Ahli keluarga dia sendiri Dan ada juga pendapat yang mengatakan uh, yang dikatakan Syekh Daud Fatani rahimahullahu taala uh, menerima pelajaran uh, apa nama asasnya di Fatani ni lima tahun sahaja. Kemudian dia pergi ke Aceh selama dua tahun. Selepas tu dia menyambung pengajiannya di Mekah selama tiga puluh tahun. Dan akhirnya sekali di Madinah selama lima tahun wallahu alam ini disebutkan uh, ini yang disebutkan uh, oleh ahli sejarawan uh, bagaimana pembelajarannya cukup panjang tuan-tuan cukup panjang uh, merantau ke sana ke sini berguru bertalaki sehingga kan lama beliau mengaji menuntut ilmu di Mekah selama 30 tahun di Madinah selama 5 tahun uh, inilah tuan-tuan untuk menjadi uh, orang alim untuk menjadi Seorang ulama, tabarakallah, um, mempunyai uh, perlu kepada pembelajaran masa yang lama, uh, bukan sekejap-sekejap. Seperti mana yang disebutkan uh, oleh alimah Munaf Ashfi, rahimahullah Taala, yang meletakkan syarat uh, penuntut ilmu tulus zaman uh, masa yang masa yang lama, uh, bukan sekejap-sekejap untuk untuk menuntut ilmu memerlukan masa yang lama kesungguhan yang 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 yang, uh, yang kuat himmah yang tinggi ha, semangat yang semangat yang kuat tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah maka sebab itu kita tengok kan ha, barakahnya kitab muniatul musallin ni tuan-tuan dikatakan bahawa kitab ni umurnya ha, lebih kurang mencecah 200 tahun kurang lebih usia kitab muniatul musallin ni an kurang lebih 200 tahun. Ini menunjukkan an keberkatan barakah ilmu dan orangnya iaitu tak lain dan tak bukan Syekh Daud Fatani rahimahullahu taala muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala antara gurunya yang boleh kita uh, kongsi bersama antara guru-gurunya disebutkan uh, mengikut uh, risalah kifayah khatam Al-Quran uh, uh, cetakan Isa uh, Al-Halabi Mesir uh, salah seorang daripada guru beliau ialah Syekh Muhammad uh, Sa'ad bin Syekh Muhammad Sa'id Tahir uh, sisilah perguanya ini ada dihuraikan juga Uh, maknanya tuan-tuan uh, Dia uh, Mempunyai guru uh, Ilmu ni Mesti kena Berguru al Ilmu ilmu ni kena belajar Berguru, bertalaki, kena ada guru uh, Kena ada Kena ada guru uh, Antaranya uh, dengan Syekh Muhammad Salih Bin Syekh Ibrahim, ar Rais Mufti Syafi'iyah di Mekah uh, Beliau menerima doa Hizbul Bahar. Uh, beliau dapat doa amalan Hizbul Bahar ni uh, daripada Asyik Muhammad Salih bin Syekh Ibrahim Rais yang mufti syafi'i yang di Mekah. Meliti kepada zaman pengajiannya adalah dipercayai bahawa Syekh Daud juga ada berguru atau setidak-tidaknya uh, pernah bermusyafah uh, bertalaki berjumpa uh, apa nama Membaca uh, dengan uh, lidah, uh, dengan mulut uh, Secara uh, perjumpaan, face to face Antaranya, Syekh Muhammad Nafis bin Idris bin Husin Al-Banjari uh, Iaitu pengarang bagi, kitab, uh, Durun Nafis. Uh, pengarang bagi kitab Durun Nafis Pengarang bagi kitab Durun Nafis Iaitu Syekh Muhammad Nafis bin Idris bin Husin Al-Banjari Maka dikatakan juga Uh, beliau uh, pernah berguru dengan uh, Syekh Muhammad Nafis bin Idris uh, rahimahullahu taala yang, yang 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 merupakan pengarang bagi kitab Durun Nafis. Uh, eh muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Antara lain syekhnya guru beliau iaitu Syekh Abdul Samad Al-Falimbangi. Ah uh, Syekh Abdul Samad Al-Falimbangi iaitu pengarang Uh, bagi kitab Hidayatul Salikin dan Syairul Salikin yang cukup terkenal tuan-tuan yang digunakan uh, sebagai silivers di pasantren, di pondok-pondok, di madrasah, di masjid surau uh, yang cukup terkenal kitab ini di Nusantara yang mana pengarang bagi kitab Hidayatul Salikin dan Syairul Salikin ini iaitu Syekh Abdul Samad al Falimbangi merupakan salah seorang daripada guru kepada Syekh Daud Fatani rahimahullah ta'ala uh, kerana tokoh ulama pengarang uh, kitab ini tuan-tuan dia pun tinggal di Mekah uh, dan di Taif uh, dalam pada itu ada juga sumber lain mengatakan bahawa disebutkan Syekh Daud Fatani rahimahullah ta'ala sempat berguru dengan Syekh uh, Ataillah uh, di Mekah uh, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Madinah Syekh Ali bin Isa al-Jawi al-Fatani dan Syekh Muhammad Saleh bin Abdul Rahman al-Fatani rahimahullahu ta'ala. Uh, Muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, itu dikatakan antara guru-guru beliau yang pernah uh, beliau pelajari ilmu agama dengan syekh-syekh tersebut. Uh, dan begitu juga ada yang uh, disebutkan bahawasanya aa... Uh, Syekh Daud Fatani rahimahullah ta'ala antara gurunya Syekh Muhammad bin Sulaiman beliau pun termasuk salah seorang guru uh, dampingan Syekh Muhammad Arsyad uh, rahimahullah ta'ala muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala uh, itu di antara kalau nak disebutkan masyaih-masyaih ataupun guru-guru beliau yang cukup ramai yang cukup alim yang cukup terkenal dengan ketokohannya maka uh, tidak lain dan tak bukan dan akhirnya terkesan kepada uh, beliau itu sendiri Syed Fatani sehingga menjadi ulama yang terulung yang terkenal di Nusantara ini dengan kealiman dia kewarakan dia kesuhudan dia dan dalam menjadi seorang ulama yang cukup terkenal muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dan antara Uh, sepanjang tempoh pengajian Syed Daud Fatani Rahimahullah Ta'ala uh, Disebutkan bahawasanya Beliau uh, Berjaya tuan-tuan menguasai uh, Banyak ilmu agama Banyak ulum uh, Banyak ilmu-ilmu Jurusan agama Sama ada daripada Usuluddin fiqh Tasawuf Hadis Sirah Dan lain-lain termasuk tuan-tuan menguasai ilmu alat yang mengupayakan dia uh, kekuatan untuk menterjemah karya-karya uh, kitab-kitab -karya, uh, yang hebat-hebat yang daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu daripada ha, bahas bahasa Melayu uh, nampak? itu tak lain dan tak bukan kalau tak mempunyai uh, ilmu alat yang cukup kuat uh, sehingga sekarang tuan-tuan belum ada pun bukti yang meyakinkan tentang pengajiannya uh, guru yang alim lagi amat luas ilmunya ini mengikut catatan lama yang diwaris oleh uh, hajin Ishaq yang disebutkan namun itu yang dikatakan sebahagian daripada pendapat ahli sejarah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala beliau walaupun uh, dilahirkan di Krisik uh, apa nama Melayu campa, Kemboja. Tapi Syed Daud Fathani rahimahullahu ta'ala menetap uh, di kota uh, Mekah Al-Mukarramah. Uh, kediaman dia, uh, Syed Daud Fathani rahimahullahu ta'ala duduk ataupun menetap di Mekah, tuan-tuan. Kerana apa? Kerana senang bagi dia untuk bergiat dalam urusan menegakkan agama Allah ta'ala di tanah kelahiran baginda Nabi SAW. Sebab itu beliau kembali ke Rahmatullah meninggal <coughs> Di kota Taif Di kota, di kota Taif Dan antara kitab-kitab uh, ataupun karya uh, Yang boleh kita uh, tengok sedikit uh, Dari segi sejarah Ataupun senarai lengkap Kitab-kitab uh, uh, daripada Syekh Daud Fatimah Rahimahullah Ta'ala yang menulis Uh, antaranya kata ulama uh, yang boleh kita uh, kongsikan bersama uh, cukup banyak tuan-tuan uh, dengan kealimannya dan sebagainya masya-Allah tabarakallah uh, bukan biasa-biasa untuk boleh uh, menulis kitab ini melainkan datangnya keberkatan barakah uh, daripada Allah Subhanahu wa taala antara penulisan beliau tuan-tuan karya uh, Syekh Daud Fatani rahimahullahu taala kifayatul muhtaj yang membicarakan tentang Isra' dan Mi'raj. Dan antara lain lagi uh, kitab Idahul Bab. Dan wa itu takrib uh, Nahjul Ragibin, Buluk Maram, uh, wa Maram, Turus Amin. Turus Amin. Kashful Ghumah. Uh, Jam'ul Fawaid. Dan min Hajjul Abidin. Uh, Musalli. Uh, yang kita nak baca ni antara salah satu daripada karya beliau uh, kitab Munyatu Musalli uh, Akidatu Jawah, Jawahir uh, Fathul Manan uh, Jawahiru uh, lagi Farouk Masail antara yang terkenal huh? antara yang terkenal uh, lagi apa lagi Buyatutulab uh, dan uh, banyak lagi tuan-tuan antara karya-karya beliau menunjukkan kealiman uh, menguasai uh, ulum, ilmu-ilmu agama menunjukkan kehebatan anugerah yang diberikan oleh oleh Allah subhanahu wa ta'ala muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala dan yang terakhir kalau kita boleh tengok uh, sedikit sebanyak aa... Uh, Pernama biografi kehidupan beliau... Akhirnya... Uh, berkenaan tentang meninggal dunianya beliau ini... Uh, Semua orang akan mati tuan-tuan... Termasuklah kita... Dan juga... Apatah lagi beliau... Uh, kembali ke alam bakar... Uh, di rumah kediaman dia sendiri... Uh, di... Di Taif... Uh, dan beliau disebutkan oleh ahli sejarah... Beliau meninggal itu di Taif... Pada hari Khamis... Pada hari Khamis... 22 Rejab 1263 Hijrah ketika usia dia tuan-tuan 80 tahun itu disebutkan sebagai ulama sejarah umur dia 80 tahun dia meninggal dunia And, maka semua harta pusakanya terjatuh uh, kepada dua orang adik lelakinya iaitu Syekh Abdul Kadir dan dan Syekh Idris ada pun saudaranya yang bungsu Abdul Rashid yang gemar uh, bermusafir berantau kerana berdakwah. Uh, hilang kisah dia tuan-tuan. Malah kedudukan uh, <coughs> kedudukan dia pun tidak <coughs> diketahui oleh di, diketahui oleh orang ramai. Disebutkan juga bahawasanya jenazah Syed Daud uh, Fatani rahimahullah ta'ala ni disemadikan uh, di sisi kubur uh, Sayyidina Abdullah bin Abbas itu sepupu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah saya sebutkan juga tadi. Yang telah saya sebutkan tadi tuan-tuan. Uh, maka ini menunjukkan keberkatan uh, kehidupan beliau sehingga kan disemadikan bersebelahan dengan uh, sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala radiyallahu ta'ala anhuma. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya kata ulama uh, tak syak lagi bahawa semua perkara yang uh, tentang kehidupan beliau ini uh, Syekh Daud Fatani rahimahullahu taala uh, mencerminkan betapa uh, penuh kehidupan beliau dengan keberkatan inayah, taufik, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekaligus menunjukkan kepada kita bahawasanya uh, uh, usahanya, pekerjaannya, amalnya diredai oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kan menunjukkan uh, kehebatan beliau, kealiman beliau dan menunjukkan bahawa uh, Allah taala redha dengan apa yang dilakukan sepanjang dalam hayatnya uh, sehingga kan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Taala Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala uh, kemudian yang terakhir uh, disebutkan juga tentang uh, kelebihan ataupun kerahmat yang ada pada uh, Syekh Daud Fatani rahimahullah taala. Sudah tentu tuan-tuan uh, seorang alim, seorang yang salih, uh, seorang yang uh, berguru dengan ramai masyayikh uh, bahkan bukan berguru saja uh, penama uh, dengan ilmunya maka dia menjadi alim, mempunyai ilmu yang luas tentang ilmu agama dan juga mempunyai karamah uh, kelebihan yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala uh, saya teringat tuan-tuan kata ulama bila mana kita belajar, kita menuntut ilmu maka apa hasil daripada kita belajar, kita menuntut ilmu sudah tentu kita mendapat ilmu sudah tentu kita mendapat ilmu dan apabila ilmu itu kita amalkan uh, kita amalkan dalam kehidupan kita maka pasti akan ditambahkan lagi oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan ilmu itu kerana syarat untuk diberikan ditambahkan lagi ilmu oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita syaratnya untuk diamalkan dilakukan hmm. man amila bima alima warathuhu Allahu ilma ma ya lam ya'lam barang siapa beramal dengan apa yang dia tahu apa yang telah dipelajarinya maka dia amalkan maka saya Allah Taala akan mewariskan Allah Taala akan berikan lagi ilmu apa yang dia tidak tahu Bahkan dengan bila kita amalkan apa ilmu yang kita tahu, kita amalkan wirid-wirid amalan-amalan yang diajarkan oleh para alim ulama, para masyair, para guru-guru, maka itu akan memberikan karamah oleh Allah Subhanahu wa taala. memberikan karamah oleh Allah Subhanahu wa taala lantaran juga berkhidmat dengan guru-guru akan mendapat keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka begitu juga kepada Sayyid Fatani rahimahullahu taala sehingga kan dianugerahkan oleh Allah taala beberapa kelebihan atau karamah yang mencari adat. Uh, seperti apa? Disebutkan, uh, dinukilkan oleh uh, oleh ulama antaranya dapat menolong orang yang karam di laut tanpa Uh, meninggalkan majlis ilmu. Uh, pernah dia berada dalam majlis ilmu, ada orang yang mana dalam keadaan uh, dalam keadaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam keadaan karam di lautan tapi dia boleh bantu, dia boleh tolong. Dan orang yang karam di laut tu tanpa meninggalkan majlis ilmunya. Ini satu perkara yang karamah. Uh, kelebihan Allah Ta'ala bagi. Ini yang dinukilkan tuan-tuan. Uh, antara lain lagi mampu pulang mengambil buah durian uh, di tanah Jawa di tanah Jawi dalam masa yang singkat dalam masa yang sekejap pernah tuan-tuan musim uh, durian di tanah Jawi uh, ketika dulu uh, sedangkan beliau bukan berada di situ tetapi dia mampu untuk balik uh, pulang uh, sekejap uh, semata-mata nak mengambil buah durian tersebut uh, di mana tu di tanah Jawi Ha di tanah di tanah jawi dalam masa yang singkat saja. Ha dan juga antaranya karamah yang disebutkan oleh ulama manuskrip tulisannya yang terjatuh dalam air tak basah. Ha tak basah. Dan macam-macam lagi aa, dinukilkan diceritakan aa, berkenaan tentang kelebihan aa, karamah yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kepada beliau jadi kesimpulannya uh, uh, Fatani Fatani uh, ialah negeri asal dia ya. negeri asal Syekh Daud Fatani Rahimahullah taala uh, Mekah tempat tinggal dia ya. dan Taif adalah tempat kuburnya jadi mudah-mudahan sedikit sebanyak kita dapat mengetahui sejarah hidup Syekh Daud Fatani rahimahullahu taala uh, yang sebenarnya banyak sebenarnya panjang lebar uh, cuma saya ringkaskan saja mudah-mudahan dekat dan kenal uh, kepada susuk tubuh ulama yang cukup masyhur ini yang cukup terkenal ulama besar ini yang kehebatan beliau mudah-mudahan sedikit sebanyak memberikan uh, kecurahan rahmat dan barakah kepada kita dengan hasil pembacaan yang kita nak baca kitab munatub salih ini. Jadi justru itu sebelum kita mulakan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah kita hadiahkan kepada beliau mudah-mudahan Allah taala curi rahmat beliau Uh, إن شاء الله للنبي الكريم وإلى أصحاب الكرام وخصوصا uh, إلى روحي uh, الشيخ الفطاني رحمه الله تعالى شاء لله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين